Sejak kecil lagi, aku bercita-cita untuk mengembara dan melihat dunia ini. Bagiku, hidup tanpa keluar dan melihat keindahan dunia ciptaan Tuhan ini adalah hidup yang sia-sia. Dan apabila aku menjadi seorang dewasa, aku merealisasikan impianku sejak kecil itu. Aku berjaya mengumpulkan kekuatan untuk meninggalkan segala-galanya, keluar dari rutin dan keselesaan hidupku dan hidup sebagai seorang pengembara. Berseorangan tanpa ditemani sesiapa. Aku hidup di jalanan, mencari pengalaman hidup dan melihat dunia ini daripada pandangan seorang pengembara. Kali ini, aku merentas ke dunia Arktik untuk melihat sendiri fenomena alam yang terjadi cuma di sana. Aku bukan sahaja kagum melihat keajaiban fenomena alam di situ, tetapi ianya mendekatkan lagi diriku kepada pencipta sekalian alam. Dengan basikal, aku menjelajah. Telah hampir 2 bulan aku mengembara di bumi Iceland dan aku telah mengayuh basikalku sejauh hampir 2000 kilometer. Aku telah menyaksikan dengan mataku sendiri fenomena Midnight Sun semasa aku berada amat hampir dengan garisan Arktik di Ísafjörður, utara Westfjords. Aku juga memasuki kawasan-kawasan yang aktif dengan aktiviti gunung berapi di kawasan utara Iceland. Dan kini, aku memasuki kawasan selatan di pulau ini dan melihat tasik-tasik yang penuh dengan bongkah-bongkah ais dan menerokai glasier terbesar di dunia di luar bumi Arktik. Julai 2012. Hampir 2 bulan aku meninggalkan tanah airku, mengembara. Fenomena Midnight Sun telah mula meninggalkan bumi Iceland ini secara perlahan-lahan. Aku mula melihat kegelapan di waktu malam di sini. Musim panas telah menunjukkan tanda-tanda untuk meninggalkan bumi Iceland ini. Semakin hari, semakin jauh aku meninggalkan garisan Arktik. Aku meneruskan perjalananku ke selatan Iceland dan aku singgah sebentar ke Hopen, sebuah bandar kecil yang terletak amat berhampiran dengan Vatnajökull, glasier terbesar di dunia di luar kutub utara. Dan apabila aku melihat glasier Vatnajökull ini dari jauh, aku melihat pemandangan yang menakjubkan, terutamanya semasa glasier ini diterangi cahaya matahari.
Perasaan rasa ingin tahu itulah yang menyebabkan saya rasa tak sabar untuk meneruskan perjalanan, sentiasa ke hadapan untuk tengok apa yang ada di depan saya. Bila saya tengok glacier tu daripada jauh, saya tak sabar nak tengok macam mana keadaannya di situ. Saya pernah merentas beratus-ratus kilometer di padang pasir masa di China dulu, dan tahu macam mana keadaannya berada di alam yang penuh dengan padang pasir. Dan sebelum tu saya masuk di dalam-dalam kawasan gunung berapi di utara Iceland dan merasai macam mana perasaannya bila dikelilingi oleh asap-asap yang tebal daripada gunung-gunung berapi di sana. Dan pada masa ni pula saya nak merasa macam mana rasanya berada di alam glacier, di satu alam yang penuh dengan ais. Jadi perasaan rasa ingin tahu itulah sebenarnya enjin utama yang menggerakkan saya ke hadapan. Keesokan harinya, aku terus mengayuh ke glasier terbesar itu, dan aku melalui Jökulsárlón, sebuah tasik glasier. Pemandangannya yang indah dan unik menyebabkan tempat ini selalu menjadi lokasi penggambaran pelbagai filem, termasuk filem-filem Hollywood seperti Batman Begins dan Tomb Raider. Dan tasik ini dibentuk cuma lebih kurang 60 tahun yang lalu. Saiz tasik ini adalah 2 kali ganda lebih besar berbanding cuma 15 tahun yang lepas, akibat daripada suhu dunia yang meningkat secara mendadak. Bongkah-bongkah ais yang sebesar 30 meter ini datangnya dari glasier Vatnajökull yang berdekatan. Ia akan terapung-rapung di tasik Jökulsárlón ini dan menjadi tarikan pelancong kerana keunikan pemandangannya. Bongkah-bongkah ais ini kemudiannya akan dihanyutkan oleh arus yang deras ini menuju ke laut lepas. Dan akhirnya, ia hilang di lautan Atlantik Utara. Aku kemudiannya berhenti dan memasang kemahku di Skaftafell. Dan aku mula menerokai glasier yang menakjubkan ini. Terdapat beberapa gunung berapi yang kecil yang masih aktif di glasier ini. Aku mengambil masa selama lebih kurang 9 jam untuk mendaki di kawasan glasier di sini. Aku meneroka tempat ini perlahan-lahan, mengambil masaku sendiri, kagum dengan keunikan pemandangannya. Apabila saya melihat pemandangan seperti glasier-glasier yang besar tu, tasik-tasik glasier, gunung-gunung berapi tu semua, saya berasa amat bertuah dan bersyukur kepada Allah kerana Dia telah membenarkan saya untuk melihat benda-benda ni semua semasa saya masih hidup di dunia ni.
selama ni saya cuma lihat pemandangan ni semua daripada gambar-gambar di internet. Tapi bila saya berada di tempat tu dan lihat dengan mata sendiri, baru saya sedar macam mana perasaannya bila dah berada di sana. Keliling saya daripada horizon ke horizon, saya lihat bumi yang asal ni yang masih belum disentuh oleh manusia bagi tujuan pembangunan moden. Bila pandangan saya tu begitu lapang, saya terasa macam jiwa saya pun jadi lapang dan sedar betapa agungnya Allah yang menciptakan segala-galanya. Menciptakan segala-galanya yang bukan sahaja benda yang dapat dilihat dengan mata, tapi semua benda yang dapat dikesan oleh semua deria yang dikurniakan kepada kita, seperti pendengaran kita, bau, rasa, panas, sejuk dan sebagainya. Semasa aku mengembara, aku rasa bertuah kerana aku dapat melihat pelbagai benda dan banyak yang aku dapat belajar darinya. Aku bukan sahaja dapat melihat keunikan cara hidup orang-orang tempatan di pelbagai tempat, tetapi aku juga dapat melihat dengan mataku sendiri keindahan alam ciptaan Tuhan. Aku kemudiannya singgah ke Vic, sebuah bandar kecil yang mempunyai penduduk cuma seramai 300 orang. Tetapi aku terasa sesak semasa tinggal di bandar ini kerana tempat ini sentiasa dipenuhi pelancong asing kerana pemandangannya yang indah dan ia terletak di tepi laut. Tiada halangan darat dari sini hinggalah ke persisiran pantai di Antartika, di penghujung selatan dunia, menyebabkan ombak yang dibawa lautan Atlantik Utara ini amat besar dan kuat. Suasana di sini dirancakkan dengan bunyi kicauan beribu-ribu burung yang berterbangan bebas di sini. Aku mendaki sebuah tebing yang tinggi di bandar ini untuk melihat pemandangan lautan Atlantik Utara dan kawasan di sekitar selatan Iceland dari tebing tinggi itu. Aku menghabiskan masa berjam-jam di situ,
menikmati pemandangan dari tebing tinggi itu. Sehinggalah matahari turun di kaki langit dan bersembunyi di sebalik gunung-gunung di barat Iceland. Setelah aku mendapatkan barang-barang keperluanku seperti bekalan makanan di Bandar Vik, aku memasuki satu lagi kawasan gunung berapi di bahagian selatan Iceland. Aku ke Lan Manaulaga, sebuah kawasan pergunungan yang popular di kalangan pelancong dan unik kerana kepelbagaian warnanya, yang antaranya terdiri daripada warna merah jambu, hijau, biru, kuning, hitam dan putih. Jalannya amat mencabar kerana angin bertiup amat kuat dari arah depan dan aku terpaksa melalui pasir-pasir yang lembut dan batu-batu yang besar. Aku kemudiannya memasang kemah dan meletakkan barang-barangku di dalam kemahku di tempat yang selamat. Sebelum aku mula meneroka kawasan pergunungan yang unik ini. Sekali lagi, aku terpegun melihat keajaiban dan keindahan bumi di Iceland ini. Pemandangan muka bumi yang unik ini dibentuk dengan aktiviti gunung-gunung berapi di sekitar tempat ini. Bukit-bukit di sini mempunyai berbagai jenis warna kerana ia dipenuhi dengan batu-batu rhyolite yang terhasil daripada letupan gunung berapi. Tempat ini sentiasa berbau sulfur yang datangnya dari gunung-gunung berapi berdekatan. Gunung-gunung berapi yang masih aktif ini sentiasa mengeluarkan gas-gas sulfur yang tebal. Mataku terasa pedih apabila aku melalui asap-asap sulfur yang tebal ini dan agak membahayakan apabila aku bernafas terlalu lama di dalam kepulan asap ini. Aku kemudiannya meneruskan saja perjalananku untuk menerokai kawasan bukit-bukit rhyolite ini berseorangan. Aku cuma terserempak beberapa kali dengan pengembara-pengembara yang lain yang semuanya meneroka tempat ini secara berkumpulan.
Seperti biasa, aku mendaki bukit yang paling tinggi di sini untuk melihat pemandangan di seluruh kawasan ini daripada tempat yang tinggi. Dan mengambil masaku sendiri untuk menikmati suasana di sini buat kali yang terakhir sebelum aku meneruskan perjalananku ke tempat lain yang seterusnya. Saya selalunya akan mengambil masa yang lama untuk menerokai setengah tempat yang saya pergi tu. Kadang-kadang kalau saya suka tempat tu, saya akan duduk dekat situ selama beberapa hari. Ini adalah kerana semua tempat yang saya pergi tu, kemungkinan besar saya memang tak akan lalu lagi. Bila saya mengembara ni, saya suka pergi ke tempat-tempat yang saya belum pernah jejak, yang saya belum pernah sampai. Jadi dari saya pergi ke tempat-tempat yang sama berkali-kali, saya lebih suka pergi ke tempat-tempat lain, dan banyak lagi tempat-tempat yang lain, negara dan benua yang lain yang saya masih belum sampai. Jadi selalunya di mana-mana pun saya berada, saya selalunya akan betul-betul menghargai setiap ketika, setiap minit, setiap saat ketika saya berada di situ. Kerana saya menganggap itulah kali pertama dan kali terakhir saya berada di situ. Setelah aku selesai menerokai kawasan pergunungan di Lan Manau Lagar, aku meneruskan perjalananku. Sekali lagi, aku melalui jalan yang mencabar. Pasir-pasirnya yang lembut, sungai-sungai dan batu-batu yang besar. Aku terpaksa berhenti seketika untuk membaiki kerosakan kecil pada basikalku. Dan setelah 2 hari aku mengayuh basikalku, aku akhirnya sampai ke destinasi terakhirku di Iceland, Thingvellir National Park. Di sinilah tempat pertemuan antara 2 plat bumi yang utama, iaitu plat Amerika dan plat Eurasia. Kedua-dua plat ini sentiasa bergerak menjauhi jarak masing-masing, menyebabkan banyak kejadian gempa bumi. Dan hot spring di sini mengeluarkan air yang panas yang melebihi 200 darjah Celsius. Di sini juga terletaknya Gullfoss, sebuah air terjun yang sentiasa dikunjungi pelancong. Dan setelah hampir 3 bulan aku mengembara, aku akhirnya kembali ke Reykjavik, ibu negara Iceland, dan menamatkan pengembaraanku di bumi Iceland yang indah ini.